Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera. Um, baik, video kali ini team Athena uh, kita akan uh, terangkan um, dalam topik differentiation eh. Uh, part ini ialah video yang ketiga. Kalau kamu refer berpart yang pertama, yang kedua dulu kita dah selesai dah untuk basic dan juga untuk kita memaksimum dengan minimum. Untuk part video yang part yang ketiga ini, kita akan uh, ceritakan tentang uh, rate of change eh ataupun dalam bahasa Melayunya <coughs> dalam bahasa Melayunya, dia dipanggil sebagai kadar perubahan eh ya? kadar perubahan baik soalan ini uh, selalunya topik ini uh, ada student yang kata soalan ini soalan yang susah ya? topik ini topik yang susah tetapi bagi saya kalau kata kamu faham betul-betul konsep dan asas insyaallah bagilah soalan bentuk macam mana pun untuk kadar perubahan ataupun rate of change insyaallah kamu akan dapat Uh, jawab, baik, uh, kita ceritakan dulu tentang asas kita, baik, dalam soalan differentiation, kalau kau pun nampak sahaja perkataan tentang rate of change ataupun kadar perubahan bila sebut tentang rate of change ataupun kadar perubahan Okey. bila sebut tentang kadar, dia mesti berkadaran dengan per DT, per dengan masa, time Okey. sama juga bila sebut mesti per dengan DT kalau dia sebut tentang rate of change of X Saya bagi contoh ya eh? Rate of change of X Okay, so maksudnya dia sebutkan tentang dx per dt Walaupun kita tak sebut tentang uh, dia bahagi dengan masa ataupun per dengan time Tetapi nampak saja perkataan tentang rate of change eh, Kadar perubahan, so mesti wajib kamu per dengan dt Okay, kalau kadar per dt Kalau Rate of change of volume V So, automatic dia akan jadi DV per DT So, ini adalah asas yang kamu kena tahu dahulu eh? Dari perkataan tersebut Kamu dapat keluarkan information yang paling basic sekali Baik Seterusnya Asas yang kamu kena ada Kalau katakanlah Kamu nak carikan DY per DT Kamu kena Export untuk Gunakan chain Rule eh? Kita panggil sebagai chain rule hukum ya berantai ya kalau bahasa Melayu ya, mungkin ya so chain rule sebut tentang chain rule maksudnya apa dia itu chain rule chain rule kalau katalah kamu nak dy per dt kita akan pisahkan dulu dy kita pisahkan dt dt dan kita akan darabkan dengan satu variable okey kalau kita dalam soalan sebut kita ada dy kita nak cari dy per dt kita ada dy kita ada dt dan satu lagi mungkin eh ya, mungkin dia ada dx Okey, kita masukkan dx dengan dx. Apa yang saya buat tadi, dy per dt, saya pisahkan dy dengan dt, saya darab. So, dekat sini kita akan masukkan satu lagi variables yang baru. Alright. So, ya, yeah, sama jugalah kalau volume dengan radius contohnya. Dia nak rate of change of volume. Rate of change of volume. Mungkin bermain dengan radius. Saya akan pisahkan dulu dv dengan dt. Okey. So, satu lagi kita ada radius So mungkin bermain dengan DR Ini adalah DR Ini asas-asas yang kamu kena pegang dahulu Alright So kalau nak DY X darab dengan DX per DT Sebab apa saya pisahkan DY dengan DT dahulu Kalau saya masukkan DX dengan DX dekat sini So ini adalah kita panggil sebagai chain rule yang mana kalau asasnya Kalau kata kamu potongkan dx dengan dx ni Kamu akan dapat balik semula dy per dt Sama juga Kalau kata kamu kamu musnahkan dr dengan dr ni So kamu akan dapat dv per dt balik semula ya? Yeah? So sebab tu kita pisahkan Kita panggil sebagai chain rule Sama juga Kalau ada persoalan yang sama juga Kalau katalah kamu nak carikan kita punya dy per dx Okay Contohlah kamu nak carikan dy per dx Kita juga boleh gunakan Kaedah chain rule dy per dx, saya boleh pisahkan dy, saya boleh pisahkan kita punya dx, saya boleh masukkan dt dekat sini. Okey, secara asas secara prinsip kita tengok dalam persoalan apa yang dia nak. Kalau dia nak dy per dx, kita akan pisahkan dy dengan dx dan masukkan lagi satu variable. Tak kisahlah dt ke dz ke dm dm ke, ya? Yeah. boleh kita masukkan apa pun nilai sekalipun. Itu asasnya. Baik, kita terus dengan soalan, ya? Yeah. Video ni tak uh, tak berapa lamalah ya. Yeah. So video ni adalah video yang pendek, kita banyakkan latihan saja. Baik, contohnya kalau kita dalam soalan given that this is a of y. Nampak saja perkataan find the rate of change of x. Oh. Rate of change of x. Jangan ragu-ragu terus kita keluarkan find the rate of change of x dx per dt. Ini yang dia nak cari. So automatic nak cari itu saya terus keluarkan kita chain rule di y dx per dt. Saya pisahkan dx, saya pisahkan dt. Saya darabkan. Apa yang nak masuk dekat sini? Kita hold dulu. Apa maklumat yang dia bagi? When x is equal to 2 Okay, if Y increase at rate of 2 unit cent, uh, sec per second Maksudnya dia bagi ni Y increase at rate Maksudnya kadar perubahan bagi Y kita adalah 2 unit per second Kita adalah maklumat Dia bagi dy per dt Sebab rate of change of Y If Y increase at rate yeah. Y dia increase at rate Maksudnya per dengan dt dy kita adalah 2 Okay So ini adalah kita punya dy per dt yang mana dia kata x dia adalah mesti sama dengan 2. Ya saya nampaklah. Chain rule tadi dia nak carikan di kita media x per dt. Okey, saya pisahkan dx dengan dt, kita dah nampak dah bahawa mesti kita bermain dengan dy. Saya masukkan dy dekat sini. So maksudnya saya mesti ada kita punya value of dx per dy, saya mesti ada dy per dt untuk saya selesaikan dapatkan dx per dt. Okey. Dari mana kita nak dapatkan dx per dy? Okey, dx per dy kita ada equation y yang diberi y sama dengan 3x tolak 4 kuasa 2 baik nak cari dy soalan ni kamu boleh terus differentiate ataupun kamu nak kembangkan dahulu pun boleh juga tidak ada masalah ya so apa yang saya buat saya terus differentiate turunkan 2 ke depan 3x tolak 4 saya kekalkan kuasa 2 tolak dengan 1 kuasa dengan 1 differentiate semula di dalam kurungan kamu akan dapat 3 Ya, saya dapatkan 6 kat sini 3x tolak dengan 4 Mm -hmm. So, bila mana X sama dengan 2? Saya masukkan X ni sama dengan 2 siap-siap. So, 6. 3 darab dengan 2 tolak dengan 4. Kamu selesaikan, kamu akan dapat. Ya, 6 tolak dengan 4 sama dengan 2. Kamu akan dapat 12. Unit. Ya, 12 sahaja. Okay. Kita akan dapat 12 saja. Sebab ini adalah value of dy per dx. Tetapi dalam equation yang kamu cipta tadi, kita bukannya nakkan kita main DY DX Kita nakkan DX per DY ah, Part sini berhati-hati Kales okay, mistake kebanyakan student ada dekat part sini Bila kamu pisahkan Kamu tengok sini adalah DX per DY Kadang-kadang DX per DY Kadang-kadang DY per DX Bergantung kepada chain rule kamu So dalam kes ni adalah DX per DY So ini adalah DY per DX Apa yang saya buat DX per DY Saya switchkan sahaja So akan jadi 1 per 12 Okay Jadi saya akan masukkan dalam equation kita So dia nak DX Sorry DX per DT So, kita kata tadi dx per dy darab dengan dy per dt. So, dx per dy kita adalah tadi 1 per 12. Saya masukkan 1 per 12. Darab dengan dy per dt kita. Ini dy per dt kita. 2. Okay, saya simplify. Tak, tak. Saya akan dapat 1 per 6. Unit dia apa? dx per dt. So, kita akan dapat unit S negatif 1. So, ini final answer kita. Okay, so kita pergi kepada soalan kemudian. Uh, pasir ya, eh, Saya sediakan ada empat soalan pasir dekat sini Dan soalan pasir SPM juga dengan soalan majlis pengetuk ketua lah ya, Daripada terakhir negeri-negeri lah Ok saya mulakan dengan soalan SPP 2009 Ok kita tengok per keyword kita ya. So soalan ini Dia bagi bahawa two variable P and X are related by equation So dia bagi equation kita punya P Sama dengan 3X tambah 2 per X Biasanya kalau kau kata tengok Perkataan rate of change Ok dia bagi equation kita terus differentiate saja dulu sebenarnya ya nak differentiate kan P terhadap X kita akan dapat dP per dx tetapi sebelum differentiate kita tak boleh ada X di bawah saya akan naikkan dahulu P sama dengan 3X tambah 2X negatif 1 kamu differentiate dP terhadap dx P terhadap X akan dapat dP per dx kita akan tinggal 3 negatif 2 X negatif 2 kamu boleh turunkan 3 2 per X kosong 2 hmm. kat sini dah ada satu markah kamu differentiate kan P kita Baik, given that X increase at constant rate Alamak Okay X increase at constant rate Increase eh Jadi nilai dia adalah positif So apa maklumat yang dia bagi Dia bagi tahu bahawa Dx per dt Sebab dia X increase at rate Ya yeah? So adalah sama dengan Increase positif 4 Okay Unit per second Ini maklumat yang dia bagi dalam soalan Yang mana juga Bila mana X sama dengan 2. So bila mana x sama dengan 2 Sebenarnya x ni saya terus boleh masuk kat sini Ya yeah, saya masuk lah When x is equal to 2 So dp per dx akan sama dengan 3 tolak 2 per 2 kuasa 2 Kamu kena selesaikan uh, 2 per 4 1 per 2 3 tolak 1 per 2 Kamu akan dapat uh, 5 per 2 Okay ini adalah value untuk dp per dx Okay Ya, saya masukkan siap-siap 2 dekat sini supaya kita boleh selesaikan. So, masukkan 2, selesai kamu akan dapat DP per DX. Sabar dulu belum habis lagi. So, find the rate. Ah, ha, ini soalan nak. Rate of change of P. Daripada maklumat ni saya terus keluarkan dia nak rate of change of P. So, maksudnya dia nak DP per bukan DX tapi DP per DT wajib. Sebab apa? Rate of change of P. So, DP per DT per kadar dengan masa. So, saya gunakan chain rule dahulu, darab per dengan DT So saya nak masukkan variable apa? Tadi kita dah ada dp, kita dah ada dt So kita ada dx okay? Eh? Kamu tengok sini banyak-banyak dx Ini adalah dx So dp per dx apa? So ini dp per dx Kita dah selesai tadi 5 per 2 Darab dx per dt ah, 4 Kamu selesaikan tap tap Kamu akan dapat 10 unit per second juga eh, dp per dt Sebab perkadaran dengan masa Sebab s negatif 1 Ya ini SPP 2009 Seterusnya Soalan negeri 9 eh. Tahun 2015 juga Paper 1 Duit question nombor 20 ya. Ini banyak bermain dengan Paper 1 sahajalah ya. Two variable X and Y Related equation Sekali lagi dia bagi equation So saya ambil Saya terus differentiate Tak nak pening kepala Sekurang-kurangnya kita dah dapat Satu markah Boleh tak boleh jawab Kamu dah dapat satu markah kat sini So saya differentiatekan Y terhadap X Saya akan dapat dy per dx So differentiate Kamu dapat 8x tolak 2 Okay Given that Y increase Sekali lagi Increase at constant rate Dia naik Okay Maklumat yang dia bagi Y increase So dy per dt sama dengan ya 2 per second so 2 unit per second S negatif 1 bila mana dia minta find the rate of change of X rate of change of X ok so yang dia nak cari adalah rate of change of X so dx per dt ok bila mana X sama dengan 3 saya masukkan X sama dengan 3 dekat sini. So, 8 darab 3 tolak 2. So, 24 tolak 2 sama dengan 22. So, ya kamu nak masukkan equation kat sini kemudian baru kamu gantikan x pun tu pula pada kamulah ya so tapi apa yang saya buat saya terus masuk kat sini supaya kita dapat value dia terus so ini dy per dx so saya gunakan chain rule dulu. so dx per dt saya akan pisahkan Ini adalah dt darab So apa lagi satu variable? So, satu lagi variable adalah kita punya dy lah Sebab kita ada dy, kita ada dx, kita ada dt kan So kita ada satu lagi variable iaitu dy Ialah dy So, dx per dy apa? So, kita ada dy per dx sama dengan 22. So, kalau nak dx per dy kita akan shiftkan 22 ke atas. Eh, sorry, ke bawah. So, akan jadi 1 per 22. Darab dengan dy per dt kamu adalah sama dengan 2. Selesaikan, kamu akan dapat 1 per 11 unit per second. Ya, agak mudah kalau kamu betul-betul faham tentang kita punya konsep. Okey. Analisa soalan dan juga kamu keluarkan maklumat. Baik, ah, soalan ni baik. Okey, soalan ni baik. So, kamu tengok SPN 2009. Uh, ni soalan SPM eh 2009 paper 1 question number no. 20. Alright. Mhm. Mm okay. A block of ice in the form of a cube with sides x. Okay, maksudnya dia ada cube. Ni kamu lukis sikit ke mungkin, ya. Yeah? A, a block of ice, okay, dalam bentuk cube. Saya so, saya lukis sikit cube kita. So, mungkin ini bentuk cube kita. Mm -hmm. Cube. Ice bentuk cube right? So yang side dia semua ada X X tinggi pun X juga Yang mana melts at rate 9.7 cm per minit Dia tak sebut tentang volume Tetapi saya tahu bahawa Kalau dia rate Kalau kamu tengok dalam unit kamu pun cm per minit So maksudnya kita punya dV per dt Sama dengan negatif 9.72 cm3 per minit Okay, sebab apa saya dapat benda ni? Sebabnya dia bagi tahu bahawa kita punya cube ice tu dia bercair. So bila dia lebur, yang lebur tu adalah isi padu air. Isi padu air tu adalah dv per dt. Okay, saya simbolkan sebagai volume per ya ni. Okay, baik. Ini maklumat yang pertama dia bagi. Find the rate of change of x. Dia minta rate of change of x. Semua maksudnya dia minta dx per dt sama dengan berapa. Bila mana x sama dengan 12. Okay, soalan ni ada hidden information yang kamu kena keluarkan. Okay. Apa maksud saya hidden information? Hidden information dalam kes ni Dalam mana-mana soalan rate yang kamu tengok Rate of change yang tadi Dia akan ada satu formula Tadi ada P Kemudian ada Y punya equation Dalam kes ni juga Kamu kena ada satu equation Jadi equation apa yang kamu nak keluar keluarkan? Secara logik, secara asas Kalau kamu tengok dekat sini Volume Volume Okay So dia tak bermain dengan area Dia bermain dengan volume Jadi saya kena tahu apakah volume bagi cube It's very simple Okay Ya kamu belajar form 3 kan Form 1, form 2, form 3 Kamu belajar ni Mendengar rendah Nak cari isi padu bagi cube Yang mana side dia semua x, x, x X darab x darab x So kamu akan dapat x kos 3 Very simple Kamu ada v dengan x Next step apa? Kamu kita akan differentiate So kita akan differentiatekan v terhadap x So kita akan dapat v x Kita akan dapat dv per dx 3x kos 2 Dah selesai belum? Belum lagi So kita ada x kan Saya masukkan x yang siap So 3, 2, kos 2 Juga sama dengan 4 darab 3, 12 dv per dx ok, kalau kamu tanya dengan unit dengan saya ini adalah unit cm kawasan 2 eh? kalau kamu tanya dengan saya lah, sebab v bahagi x cm cube bahagi dengan cm, kalau kita dapat cm baik um, ok, soalan nak apa tadi? soalan nak dx per dt, so saya akan keluarkan dx per dt chain rule kan dia, dx dengan dt Ya, asas chain rule paling power sekali dalam soalan ni Kamu kena tahu asas dia okay, right. Kemudian kita ada satu lagi apa? Variable siapa yang tak terlibat dalam formula? So V Okay. So kita ada X, kita ada T, kita ada V So kita masukkan DV, ini pun DV Apakah DV per DX? DV per DX kita ada 12 Tetapi 12 ini adalah DV per DX Dia nak DX per DV terbalik So jadi 1 per 12 Berhati-hati, jangan masukkan 12, jawapan akan nyumbu salah So DV per DT dia bagi tahu sama dengan Negatif 9.72 oh, Ini saya kena pakai kalkulator ya? Yeah? Saya dapatkan kalkulator dahulu mm. Ya yeah, Sebentar ya yeah. Okay um untuk selesaikan soalan ni kamu guna ada <coughs> saya ada negatif 9.72 saya bahagikan dengan 12 so kamu akan dapat negatif 0.81 right 0.81 mak apa unit kita x per t so x kita adalah side side unit kita adalah sentimeter so saya letakkan sentimeter s negatif 1 Okey, kamu kena faham dahulu apa itu rate of change eh? dalam soalan ini. Okey. So dia bagi tahu bahawa cube kita berbentuk isi padu kalau secara logiknya saya explain kepada kamu untuk kamu faham apa yang kamu buat sebenarnya ya volume ini asalnya dia kekal volume kita kalau nak tahu x kita katakanlah x sama dengan 12 saya masukkan 12 dekat sini kuasa 3 kamu akan dapat satu volume isi padu kekal tetapi bila mana volume kita mula lebur ataupun cair dengan kadar satu 1 minit bersamaan dengan 9.72 sorry ini bukan second eh ini minit okey So, sentimeter, uh, maksudnya dia kurang Ice ni melebur sebanyak 9.72 Maksudnya secara secara asas secara logik Side ini pun dia akan makin berkurang Supaya untuk pastikan Isi padu asal tu dia akan mengecut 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 Alright? Bila dia mengecut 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 so, Maksudnya X kita size pun dia akan turun secara Perkadaran dengan masa Satu minit dia turun 9.72 Okay isi padu dia Tetapi untuk side satu minit turun sebanyak 0.81 0.81 0.81 Satu minit satu minit satu minit Itu maksudnya kita punya perkadaran dengan masa Okay ini asas yang kamu kena faham Okey, soalan ini adalah soalan yang terakhir. Okey, soalan SPM 2015. Okey. Saya rasa uh, kena check balik semula. Saya rasa ini soalan Hmm, mungkin SBP kot Mari saya kena check balik semula eh? Ya. Tapi soalan uh, Ini soalan untuk rate of change juga Okay Volume of the water of In the container Okay Dia bagi Ini volume kita So saya keluarkan volume kita dulu 1 per 3 H kosa 3 Tambah 8 H Automatic lah Ya. Yeah. So dia nak bermain kamu tengok je secara rambang kamu tengok rate of change semua kamu terus differentiate lah DV per DH. Kenapa DV per DH? Sebabnya V terhadap H. Kita differentiate V terhadap H. Okey, so kita akan dapat turunkan 3, 3 darab dengan 1/3 akan dapat 1 H02 tambah dengan 8. Ini maklumat yang dia bagi. Automatik saya ni. Differentiate. Dapat satu markah. Yang mana. Okey. H is the height of the container. So container bentuk container benda, bentuk macam mana saya tak pasti lah. Mungkin silinder dan sebagainya. Yeah. Tetapi dia beritahu bahawa untuk satu container itu dia mempunyai height. Okay, ketinggian container tersebut adalah kita punya H. Water put into the container. Air dimasukkan dengan kadar 10 cm3. So maksudnya yang dia bagi adalah water put in the okay, dituang di eh, yeah, put into the container. Okay, dengan rate of 10 cm3 per second So ini sebenarnya adalah volume yang dimasuk ke dalam Kita punya 10 cm3 per second Maksudnya satu, setiap 1 satu second dia masuk 10 cm3 okay? Positif ataupun negatif dalam kes ni positif Kita consider sebagai container itu menerima air tersebut So maksudnya di dalam kita punya container itu air bertambah Sebab tu kita kata bahawa dia positif Tetapi kalau katalah air di dalam bekas itu dituang ke dalam So air yang asal di dalam bekas asal tu mungkin akan jadi negatif Sebab dia berkurang tetapi isi padu, yang mana isi padu bagi kita punya container itu sendiri dia menerima air masuk dalam, itu sebabnya dia akan jadi positif, otomatik, sebab kita fokuskan kepada bekas, okey baik, so find the rate of change of height so, otomatik lah saya tahu bahawa rate of change of height so, dia nak dh per dt, sebab apa? rate of change of height, perkara dengan masa, right perkara dengan masa, ya kamu kena per dx ah, sorry di dh per dt dengan mana h sama dengan 2 so saya tahulah h sama dengan 2 automatik dalam formula ni kamu masukkan h sama dengan 2 2 kos 2 tambah dengan 8 4 tambah dengan 2, 8 sama dengan 12 so ini pun juga cm square tak bubuh unit pun tak apa ya yeah? at max Eh, yeah? kalau fizik selain fizik pun pentingkan kita punya unit. So dalam kes ni kita letakkan unit kita sebab apa? Kita tahu volume cm3 bahagi dengan height cm so cm2 saja. Okey. So dH per dt saya gunakan kita punya chain rule Darab kita punya per dt Ah ha, Apa kita nak masuk dekat sini? So kita ada dH, kita ada dt, satu lagi kita ada dV Nampak? Kita ada dV So kita akan letakkan dV dekat sini, kita letakkan dV dekat sini So dH per dV, ini dV per dH Twistkan dia, akan jadi 1 per 12 Darab dV per dt, ini dV per dt 10 So kamu selesaikan, kamu akan dapat 5 per 6 yep sentimeter S negatif 1 ini dh H per Macam mana saya dapat unit? So H per, sen, uh, H per dengan masa. Height sentimeter bahagi dengan masa. Sentimeter S negatif satu. Kamu belajar fizik, kamu akan faham lebih. Ya? Yeah? Baik. Secara asasnya, kalau kita ceritakan tentang ini. Ya, yeah, kita buat matematik. Ini kena, kena faham asas dia. Ya? Yeah? Asas dia apa? Asas dia. Eh? Kalau kamu ada container tadi, dia menerima air itu masuk ke dalam. Radius dia tak berubah. Eh? Dia dah tukar dah formula kita ni. Dah tukar dah radius ni dalam height sahaja. Okey. So, maksudnya. Dalam satu kontainer, bila air itu masuk sebanyak kita punya rate dia 10 cm. Setiap satu sa satu saat dia masuk 10 cm cube. Maksudnya, kadar perubahan height pula, dia setiap satu saat dia akan bertambah sebanyak kita punya 5 per 6 cm per second. 1 cm, air masuk dia 10 cm, ketinggian kita. Ketinggian kita akan naik sebanyak kita contoh eh. So kalau katalah saya anggaplah bahawa kita punya bekas ini adalah bekas kita bentuk kontena. Kalau katalah air ni masuk sebanyak 10 cm3, air dimasuk ke dalam ni, ketinggian air meningkat. Peningkatan kita punya setiap satu saat ataupun setiap satu second, okey, sebanyak 5 per 6 cm. Height dia naik. Dengan mana? Dengan syarat air dituang ke dalam ni satu saat juga bersamaan. One second eh 1 second bersama dengan 10 cm3 ini maksud dia Okay so class uh, saya rasa ini topik ini sebenarnya soal, topik yang mudah tetapi setengah orang kata uh, dia susah sebab apa sebab ini uh, memerlukan asas yang kamu kena faham dulu yang pertama kamu kena faham rate of change automatic rate of change of x kamu masukkan per dt rate of change of volume per dt rate of change of height dh per dt kemudian kamu kena asas untuk chain rule ni kamu kena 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 ada asas dia okey so class Uh, saya rasa itu sahaja, tunggukan kita punya part 4 untuk kita punya differentiation, untuk kita make approximate change atau keadaan perubahan kecil bagi sesuatu nilai x ataupun y, ataupun volume, ataupun area dan sebagainya Assalamualaikum Warahmatullahi Wabarakatuh